Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nurzi, Pak Wancik dalam soal jawab. Rabu lalu, Raja Salman Abdul Aziz Al Saud bersama 600 delegasi merangkumi putera kerabat diraja, menteri serta pemimpin industri dan ahli penyagaan menamatkan lawatan 4 hari ke Malaysia dalam siri jelajah kerajaan Arab Saudi itu ke negara-negara Asia. Kunjungan sulung baginda dilihat melonjakkan hubungan bilateral Kuala Lumpur Riyadh yang menjangkau 60 tahun ke satu aras baru dengan termeterainya 8 memorandum persefahaman kerjasama ekonomi bernilai hampir 41 bilion ringgit. Malaysia dan Arab Saudi turut menghuraikan beberapa komitmen bersama untuk memerangi keganasan terutama membabitkan ancaman Islamic State. Bidang-bidang lain yang diberi perhatian seperti pendidikan, buruh dan sumber manusia serta kerjasama pertukaran berita juga dilihat mampu mengeratkan hubungan rakyat kedua-dua negara. Untuk berbicara lanjut mengenai perkembangan terbaru dalam hubungan Malaysia-Arab Saudi ini, saya alu-alukan kehadiran Datuk Seri Abdul Rahman Dahlan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Terima kasih Datuk Seri atas peluang sekali lagi. Terima kasih untuk atas jemputan. Yeah era baru dalam uh, hubungan bilateral uh, Riyadh dan Kuala Lumpur. Terima kasih sekali lagi kepada Datuk Seri. Uh, soalan pertama saya, kunjungan Raja Arab Saudi ini disertai dengan delegasi 600 orang tu. Uh, sebenarnya saya lihat menghantar satu isyarat jelas tentang hubungan bilateral kedua-dua negara. Jadi mungkin secara peribadinya, apa yang dapat Datuk Seri sendiri baca daripada lawatan kali ini? Pertamanya kita uh, ucapkan terima kasih atas uh apa nama ni keputusan kerajaan ataupun raja Salman untuk bagi raja Salman untuk datang ke Malaysia dahulu hmm. uh, walaupun dia pergi ke negara-negara lain di rantau ini tetapi memilih Malaysia sebagai negara pertama yang dilawati ini secara spesifik telah diterangkan kepada uh, yang Perdana menteri, menteri kerana dia memberikan signifikasi yang agak besar yang keduanya sebelum kita masuk dalam hal-hal yang lebih berat ni saya melihat uh, Lawatan ini banyak uh, keunikannya, terutamanya oleh kerana 600 delegasi itu kira besar dan semua pemimpin, seorang pemimpin negara yang yang seperti Baginda Raja Salman ini uh, berada dalam negara kita empat hari, itu satu masa yang agak panjang dan uh, logistiknya sahaja agak you know is mind boggling. Uh, kita kena buat renovation dekat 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 hotel buat railing baru uh, apa nama ni ramp dan juga uh, re renovasi terhadap bilik dan juga um, tandas. Dan ini pernah, tahu, ya ini ramai yang tak tahu Ramai tak tahu. banyak yang dibuat tetapi alhamdulillah uh, mereka bayar semua kosnya. Ah. Jadi kalau nak pergi ke satu lokasi Kena ada ramp, kena ada railing dan kena uh, renovasi Jadi semua ini adalah keunikan lawatan uh, Baginda uh, Dan um, aura beliau itu jauh lebih besar daripada individu biasa Dan pada saya ialah Dia merupakan satu titik tolak yang baru Kepada hubungan di antara Malaysia dan juga Arab Saudi uh, Saya melihat Pada pandangan saya secara peribadi Negara Arab Saudi, Kerajaan Arab Saudi dengan kepimpinan yang ada sekarang, dengan kepimpinan Baginda Raja Salman dibantu oleh uh, Tengku Mahkota dan uh, timbalan Tengku Mahkota, uh, mereka hendak meletakkan Saudi Arabia sebagai satu negara yang mempunyai pengaruh di pentas dunia. Uh, tidak semestinya dalam bentuk militeri ataupun ketenteraan, tetapi dalam dunia Islam contohnya akan menjadi so satu suara yang kuat dan dapat mempengaruhi uh, geopolitik uh, dunia. Sebab itu kita lihat bagaimana uh, baginda Raja Salman melawat dan melabur di negara-negara ini dan juga meletakkan uh, agenda melawan uh, terorisme, uh, keganasan menjadi satu agenda yang besar supaya agama Islam itu yang menjadi tanggungjawab mereka mm -hmm. uh, untuk melindunginya uh, diambil semula daripada pengganas-pengganas. Uh, very simple message. Uh, dia hendak hantar satu message kepada pengganas bahawa Arab Saudi akan menentang mereka uh, dalam semua aspek supaya tidak. Hijack uh, uh, agama Islam itu sendiri. Baik, saya nak menarik balik kepada konteks Malaysia itu sendiri tadi. Sebelum ini kita uh, dengar ada banyak pihak yang uh, mengatakan Malaysia sebagai negara gagal atau dengan izin a failed state. Hmm. Jadi, apakah Datuk Seri uh, merasakan kunjungan uh, Raja Salman ini sebenarnya secara tidak langsung menjawab kepada tomahan-tomahan itu? Sudah tentu, ia menjawab banyak tomahan. Bukan sahaja sebagai sebuah negara yang gagal tuduhan yang begitu berat. Uh, kerana negara kita tidak gagal Kita tidak lagi uh, Apa nama ini uh, Tidak uh, melunaskan hutang kita Kita membayar hutang kita dalam uh, Jadual yang ditetapkan uh, Pertumbuhan kita masih positif Dan kita dilihat oleh uh, Banyak pihak sebagai negara yang sedang membangun Yang anehnya yang mengatakan kita negara gagal Adalah pembangkang Di negara kita ini Sedangkan semua Agensi-agensi um, penarafan contohnya Moody's, uh, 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 Fitch dan juga uh, World Bank, IMF semua ini uh, melihat negara kita adalah sebuah negara yang sedang berkembang maju. Jadi ironinya ialah yang mengatakan kita gagal adalah pembangkang. Dan sebab itu bila saya katakan soal tentang kegagalan ini, tuduhan gagal ini, dia sudah tidak lagi menjadi polemik politik pada saya pada pada satu tahap bila tuduhan bertubi-tubi itu dilontarkan oleh pembangkang dia sudah menjadi satu uh, percubaan untuk mensabotaj ekonomi. Kenapa saya kata sabotaj ekonomi dan ini perlu dilihat oleh rakyat Malaysia sebagai satu masalah bersama. Ini bukan cerita politik. Soal pembangkang mahu um, melihat kepada setiap tindakan kerajaan, projek kerajaan itu tidak ada masalah. Kita terbuka dalam parlimen mereka bertanya. Tetapi dalam soal konteks memberikan gambaran yang begitu buruk terhadap kerajaan, ini akan menjejaskan pertumbuhan ekonomi negara. Saya bagi contoh. Dalam konteks lawatan Raja Salman ini. Bila kita tahu bahawa um, perjanjian yang terbesar ialah perjanjian di antara Petronas dan Aramco ya. iaitu berjumlah 31 bilion. Kita juga tahu bahawa um, perjanjian ini ataupun joint venture ini pada satu tahap dahulu pada penghujung tahun 2016 dia bergerak dengan begitu perlahan ya. kerana banyak faktor-faktor um, uh, luaran dan dalaman yang terpaksa dirundingkan di antara kedua-dua pihak. Um, dan antara salah satu yang menyebabkan uh, keputusan untuk melabur itu lambat sedikit kerana pertimbangan um, syarikat Aramco Saudi Aramco terhadap risiko negara Malaysia iaitu country risk hmm. uh, setiap pelaburan yang dibuat oleh um, oleh orang luar terhadap Malaysia mereka akan meletakkan uh, satu formula yang mencakupi elemen country risk iaitu kalau dia nak melabur di Malaysia apakah ada risiko ...terhadap pelaburan mereka. Dan bila saya risik uh, di kalangan pegawai-pegawai Saudi, Aramco... ...mereka uh, meletakkan country risk Malaysia itu tinggi. Dan antara lainnya kerana mereka mendengar banyak sangat cerita... Uh, ...berkenaan dengan Malaysia. Ini menyebabkan mereka teragak-agak untuk melabur dalam negara kita. Dan bayangkan kalau saya tidak dapat kerana saya telah ditugaskan... ...oleh yang amat Berhormat Perdana Menteri untuk pergi ke Riyadh dua tiga kali berulang alik ke Riyadh berjumpa dengan menteri uh, tenaga mereka berjumpa dengan uh, uh, tengku mahkota timbalan tengku mahkota uh, tengku mahkota juga berjumpa dengan uh, baginda raja Salman sendiri saya menghadap beliau bersama dengan datuk sri Hishamuddin bayangkan kalau kita tidak dapat meyakinkan mereka bahawa pelaburan mereka itu selamat di negara kita kita akan kehilangan 31 bilion ringgit pelaburan daripada saudi aramco dan inilah yang saya nak katakan bahawa bila pembangkang memainkan isu-isu yang terlalu ekstrim dengan mengatakan contoh EPF, KWSP akan bankrupt, tabung haji akan bankrupt, negara kita bankrupt. Ini semua cerita ni akan sampai ke seluruh dunia yang akan menyebabkan keputusan untuk melabur terhadap negara kita ini dipengaruhi oleh sentimen-sentimen begini. Dan bayangkan kalau Uh, kita bernasib baik dengan Saudi Aramco, kita interject, kita mengurusnya kerana dia G2G. Saya dihantar ke Saudi Arabia untuk meyakinkan mereka. Mm. Tapi bayangkan kalau ada syarikat-syarikat pelaburan swasta yang tidak ada kaitan dengan kerajaan, yang nak melabur di Malaysia, katalah uh, 200 juta ringgit, 500 juta ringgit atau 1 bilion ringgit. Mereka akan meletakkan country risk ini mm. berdasarkan apa yang mereka dengar. Eh betulkah Malaysia ini negara yang gagal? Betulkah Malaysia ini tak boleh bayar gaji kaki tangan kerajaan? Dan semua ini adalah cerita-cerita yang dikeluarkan oleh pembangkang dengan harapan bila pelabur tidak datang mereka boleh menuding jari kepada negara kepada kerajaan bahawa kita sebagai sebuah kerajaan gagal untuk membawa pelaburan. Di situ saya letakkan uh, permasalahan ini bahawa sabotaj ekonomi ini yang selalu diwalwarkan oleh pihak pembangkang ini um, boleh memberikan kesan yang begitu buruk bukan kepada barisan nasional tetapi kepada Norzi, keluarga Norzi, jiran Norzi dan juga semua rakyat Malaysia kerana mereka akan kehilangan peluang untuk mendapatkan pekerjaan, membuat bisnes dan sebagainya. Jadi di situ bermasalahnya. Jadi bermaknanya goyah keyakinan itu telah disampaikan sendiri kepada Datuk Seri dalam masa Datuk Seri berulang alik antara... Mereka mengatakan bahawa country risk di Malaysia itu adalah satu komponen yang penting Uh, dan bila kita bagi tahu kepada mereka bahawa kedudukan negara kita ini aman damai dan sebagainya, uh, ini menyebabkan mereka uh, mengurangkan uh, country risk component of the formula, dan itu menyebabkan angka bottom line itu lebih menarik kepada mereka. Dan ini yang menyebabkan mereka selain daripada of course uh, leadership ataupun kepimpinan negara datuk Sri Najib sendiri uh, hmm. uh, dan juga lawatan uh, baginda Raja Salman. But my point is, poinnya ialah Sabotaj ekonomi ini bukan perkara yang remeh. Kita boleh berpolitik tetapi kalau uh, hujah itu boleh memudaratkan ekonomi, ini yang menjadi masalah kepada kita. Jadi kalau boleh saya tanya, di akhirnya termeterainya perjanjian 31 bilion ni, adakah disebabkan dengan hubungan antara Datuk Seri sendiri yang terpaksa memujuk Arab Saudi dan dan juga mem mungkin memikirkan implikasi kepada hubungan Kuala Lumpur Riyadh ataupun mereka yakin dengan kepakaran dan profesionalisme kita dalam mengendalikan projek bertaraf dunia ini sebenarnya? Kedua-duanya keduduanya. duanya uh, pertamanya saya tak nak ambil kredit. Uh, saya uh, kita bergerak secara pasukan. Kita ada Datuk Seri Syah yang mempunyai hubungan yang rapat dengan rakan-rakan beliau terutamanya dengan dengan uh, menteri pertahanan yang juga uh, timbalan tengku mahkota yang juga anak kepada Raja Salman. Kita juga ada menteri uh, Datuk Seri Anifa Aman sebagai menteri luar yang uh, uh, memberikan laluan yang baik untuk kita masuk ke negara tersebut dan of course, uh, Datuk Seri Najib sendiri hmm. yang begitu um, prihatin terhadap hubungan uh, Aramco dengan Petronas ini dan memberikan kepimpinan dan uh, memberikan petunjuk kepada kedua-dua syarikat bahawa beliau mahukan uh, pelaburan ini dilakukan okay. dan ini semua terjawab 1MDB 2.6 bilion dan sebagainya. Bayangkan kalau uh, mereka yang uh, dituduh uh, menjadi dalang kepada 1MDB dan juga 2.6 bilion. Kalau kita dengar percakapan daripada pembangkang, seolah-olah kerajaan Arab Saudi ini adalah sebuah kerajaan yang uh, yang terlibat dalam benda-benda yang tidak baik. Akhirnya mereka datang ke Malaysia dan memberikan penghormatan kepada kepimpinan Dato Sri Najib maka itu adalah satu bukti yang jelas bahawa uh, tuduhan yang dilakukan oleh mereka itu tidak berasas. Berbalik pada projek rapid ni, kalau kita tengok seperti juga projek ataupun isu projek dengan China yang membuatkan pelbagai pihak mempersoalkan tindakan kerajaan sebagai menggadai kedaulatan negara. Ada juga yang melihat kerjasama Aramco Petronas ini sinonim dengan projek China. Jadi pada masa yang sama, kita diberitahu rakyat tak perlu risau kerana dana ini bukan pinjaman, sebaliknya satu pelaburan, satu suntikan modal pelaburan. Jadi mungkin Datuk Seri boleh terangkan kepada rakyat Malaysia sebenarnya dan transaksi ini membabitkan apa dan bagaimana agaknya timbul pertuduhan yang kononnya kita juga menggadaikan negara kepada Arab Saudi Ini cerita pembangkang ini tidak akan putus uh, Sudah tentu mereka tidak akan mengiktiraf apa jua yang kita buat walaupun uh, secara jelas dan terang uh, per, uh, tindakan dan keputusan kita adalah untuk kebaikan negara dan rakyat negara kita ini. Bila kita pergi ke, Saudi, uh, ke China dengan uh, uh, akhirnya uh, melahirkan satu kerjasama yang melibatkan 144 bilion ringgit. Kita dituduh sebagai sebuah negara yang menjual kedaulatan kepada China. Tetapi bila kita pergi ke Saudi Arabia ini pula timbul pula cerita kita juga menjual maruah kepada um, Arab sampai satu pemimpin besar pembangkang mengatakan uh, mereka datang di sini kerana ada sesuatu yang Datuk Seri Najib bagi kepada mereka. Ha. Amin sampai bila kita nak berpolitik seperti ini mm -hmm. ini kejap lagi 1 April kita akan pula uh, Datuk Seri Najib akan pergi ke India mm -hmm. membawa delegasi pelaburan bisnesmen ahli peniagaan daripada Malaysia pergi ke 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 India saya nak tunggu juga cerita ni sama ada kali ini pula kita menjual kedaulatan kita kepada negara India jadi kita kena faham bahawa Malaysia ini adalah sebuah negara uh, perdagangan dan kita berdagang dengan semua orang dan uh, tuduhan seperti ini ingat dia boleh menjejaskan keyakinan pelabur. Hmm. Mungkin ini kita dengar setiap hari selama ini. Tetapi penting ke, untuk kita ingat bahawa Malaysia bukan sahaja satu destinasi yang untuk di untuk mereka melabur. Mereka boleh pergi ke Indonesia, ke Thailand, ke India, ke Singapura. Tetapi mereka memilih Malaysia kerana keyakinan kepada kita. Dan kalau keyakinan itu dilumpuhkan oleh kerana serangan bertubi-tubi yang tidak berasas terhadap uh, ekonomi negara kita ini yang perlu kita ni. sebab itu saya nak tambah sedikit Nozi. saya bincang juga sama ada kita boleh kategorikan uh, sabotaj ekonomi ini sebagai satu ancaman kepada keselamatan negara pada saya jawapannya iya bukan sahaja uh, keganasan bukan sahaja perbuatan keganasan tetapi dengan uh, memberikan gambaran yang terlalu teruk terhadap negara, ekonomi negara, hmm. ini boleh dianggap sebagai ancaman keselamatan kepada negara. Sebab itu saya ingin cadangkan kepada Majlis Keselamatan Negara bahawa mereka perlu melihat bukan sahaja dari segi uh, uh, serangan uh, terorisme dan sebagainya, tetapi juga sabotaj terhadap ekonomi. Ini juga amat penting. Mereka mesti mempunyai mekanisme untuk menangani isu ini. Kalau ada seorang yang setiap kali mengatakan negara kita gagal, ekonomi kita teruk, EPF akan bankrupt, tabung haji akan bankrupt, negara kita tak boleh bayar gaji, kita kena panggil orang ni. Bagi mereka nasihat, MKN perlu panggil mereka. Mesti ada satu mekanisme untuk mereka ini dipanggil kepada oleh Majlis Keselamatan Negara dan terangkan apa maksudnya supaya mereka diberikan uh, amaran ataupun nasihat supaya mereka tidak mengulanginya kerana ini adalah keselamatan negara. Hmm. Baik kita nak berehat seketika kita akan sambung lagi uh, mengenai isu ini Datuk Syed. Jadi teruskan bersama soal jawab kita akan kembali selepas ini. kembali dalam soal jawab. Malam ini kita membicarakan hubungan Malaysia dan Arab Saudi. Bersama saya adalah Datuk Seri Abdul Rahman Dahlan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Tadi Datuk Seri ada bercakap mengenai sabotaj ekonomi dan betapa bahayanya elemen ini dalam sesebuah negara. Sabotaj ekonomi kepada Datuk Sri mungkin dilihat sebagai check and balance uh, pada sesetengah pihak dan Datuk Sri juga ada mencadangkan mungkin perlu ada satu mekanisme yang mungkin uh, di, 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 diterajui oleh Majlis Keselamatan Negara untuk melihat kepada unsur ini. Jadi soalan saya, uh, how does this uh, concept yang Datuk Sri cadangkan ini play out against the very concept of democracy? Masalah ini sebenarnya bukan unik di Malaysia dan berlaku di serata dunia. Adakah serata dunia perlu mengamalkan mekanisme yang mungkin seperti yang Datuk Sri cadangkan itu? Pertamanya, kita tidak perlu ikut seluruh dunia. Uh, kalau kita rasakan ini sesuai untuk negara kita, kita boleh buat. Tapi saya nak bagi tahu soal tentang 1MDB 2.6 bilion itu secara spesifik nak ditanya oleh pembangkang di parlimen, dalam perdebatan, dalam media, itu tidak masalah. It's a check and balance yang Norzi kata. Itu kita teruskan. Yang menjadi masalah kepada saya ialah bila mana mereka mengatakan bahawa negara ini adalah negara yang gagal, bila mereka mengatakan KWSP bankrupt. bayangkan KWSP bankrupt. KWSP adalah uh, tabung uh, pesara pension pension fund yang keenam terbesar dalam dunia dan mereka melabur di seluruh dunia di Malaysia dan di seluruh dunia. Bila cerita ini keluar. Ini akan menyebabkan bahawa KWSP itu dianggap sebagai satu organisasi yang gagal dan uh, mereka tidak akan dilihat sebagai satu pemain serius dalam uh, dalam pentas perniagaan dunia. Dan bayangkan kalau contohnya tabung haji dikatakan um, sebuah tab, uh, sebuah organisasi yang bankrap. Bayangkan kalau pelabur atau pencarum mengeluarkan uh, tabungan mereka sedangkan bila seperti juga bank bila kita menyimpan wang dalam bank duit itu akan dilaburkan oleh di, uh, dilaburkan oleh uh, bank sampai 90% mungkin mm -hmm. uh, dan ini yang menyebabkan uh, sistem perbankan itu akan gagal akan lumpuh kalau tabung haji uh, majoriti uh, penabung atau pencarum mengeluarkan wang mereka maka apa yang berlaku ialah tabung haji akan gagal, akan bankrupt. Dan inilah yang diperlukan, inilah yang di, di, dikendaki oleh mereka. Bila tabung haji gagal, mereka akan menggunakan isu itu untuk menghentam kerajaan. Bermakna mereka menggunakan isu yang agak sensitif dan agak serius ini untuk kepentingan politik. Di situ saya kata kita kena letakkan garisan. Contoh nak nak menyoal tentang tabung haji di mana mereka melabur. Kenapa melabur di situ? Itu tidak ada masalah. Tabung haji terbuka, parlimen adalah pentas yang terbaik dan kita akan jawab satu persatu. Hmm. Tetapi nak katakan tabung haji bankrupt. Apa tujuannya? itu yang saya katakan tadi kita kena kita kena tahu di mana garisannya kalau sebagai seorang yang patriot kalau saya pembangkang pun saya patriot kepada negara saya boleh uh, pertikaikan uh, satu keputusan tabung haji terhadap satu projek tetapi saya tidak akan semena apa nama uh, ni bila-bila masa mengatakan bahawa tabung haji akan bankrupt. kerana keyakinan uh, pencarum, terhadap tabung haji akan terhakis lebih teruk lagi bila tabung haji nak meminjam wang kosnya akan lebih tinggi kerana orang tidak lagi akan meletakkan risiko yang besar kepada tabung haji jadi di, di mana kita letakkan soal demokrasi check and balance yang Nur katakan tadi dengan uh, tanggungjawab kita sebagai pemimpin sama ada kita pembangkang atau kerajaan untuk kita meletakkan uh, garisan itu dan disitulah saya rasa di Malaysia ini kerana kita berpolitik cara cara cacau merba ya. uh, kita main main apa nama ni main hentam saja hentam kromo uh, maka kita berdepan dengan so soal-soal yang berlaku ini hmm. itu yang saya katakan ada satu garis pemisah Baik. you can question but specific to the To the project, you know, we are more than happy to answer you. Okay, baik uh, dari segi uh, pelaburan Saudi Aramco itu tadi, saya nak sambung uh, tanya kepada Datuk Sri. Uh, bagaimana pelaburan ini sebenarnya mengukuhkan kedudukan Pengerang sebagai hub industri hiliran minyak dan gas terbesar di Asia? Jadi apa pula limpah, limpahan manfaat sosio ekonominya, khususnya untuk rakyat negeri Johor dan Malaysia secara am yang mungkin Datuk Sri boleh terangkan. Ini satu pelaburan yang besar. Uh, dia melibatkan uh, refinery. Uh, dan juga uh, cracker dan uh, rapid ini adalah salah satu daripada komponen uh, di dalam pengerang integrated complex ataupun PIC dan banyak lagi uh, kegiatan ekonomi uh, dalam pengerang itu ini hanyalah sebahagian daripadanya dan uh, bila Saudi Aramco membuat keputusan untuk uh, melabur dalam refinery dan cracker dalam rapid dalam pengerang itu, kita sudah tentu ini adalah satu testimoni terhadap Petronas testimoni keyakinan mereka terhadap negeri Johor dan juga negara kita. Dari segi limpahan kepada rakyat negeri Johor is very clear. Sekarang ini pekerja yang bekerja di pengerang adalah lebih kurang 42,000 orang dalam fasa pembinaan ini. Dan pada tahun 2017 ini Uh, akan meningkat kepada 60 ribu tetapi nanti bila beroperasi kita melihat uh, untuk yang rapid ini saja 1,600 orang tetapi tetapi pada keseluruhan pengerang integrated kompleks itu uh, saya difahamkan lebih kurang 8,000 ribu pekerjaan baru jadi saya difahamkan juga minyak mentah dari Arab Saudi akan ya yeah. dan, uh, dan untuk kita refine ini refinery itu dia memerlukan uh, minyak mentah mm -hmm. dan oleh kerana dalam perjanjian kita itu kita mengikat Saudi Aramco untuk membekalkan uh, 70% daripada keperluan uh, apa nama minyak mentah yang diperlukan untuk refinery tersebut dan juga uh, cracker tersebut. Dan uh, selepas itu nanti kita akan menjadi pemain antara pemain yang terbesar di dunia. Dan ini kalau dari segi mikronialah eh, hmm. kalau <coughs> 8000 orang yang duduk dekat situ mendapat pekerjaan sudah tentu mereka juga perlukan keperluan harian, supermarket akan mendapat kelebihan pembelian perabot, rumah dan sebagainya. semuanya akan meningkat. Jadi directly masyarakat negeri Johor akan mendapat manfaat tetapi yang jauh lebih besar daripada itu ialah bila Petronas mendapat uh, keuntungan yang besar uh -huh. uh, itu juga akan memberi dividen yang besar kepada federal government ataupun kerajaan persekutuan dan itulah juga yang akan digunakan untuk membangunkan negara kita termasuk juga uh, infrastruktur dan perbelanjaan kerajaan persekutuan di negeri Johor Okay. baik itu MOU terbesar uh, semasa uh, uh, kunjungan uh, Raja Arab Saudi Raja Salman jadi kita nak bercakap tentang uh, tujuh lagi memorandum persefahaman uh, yang bernilai 9.74 bilion ringgit yeah. uh, satu komitmen yang cukup besar dalam sejarah 60 tahun uh, Riyad Kuala Lumpur hmm. mungkin Datuk Seri uh, boleh uh, ceritakan yeah. <coughs> sedikit ya yeah, ada beberapa MOU yang kita telah uh, uh, dikatakan halal contohnya halal industry development corporation dengan AG Pharma Holdings daripada Saudi kita nak membangunkan vaksin halal. Ini juga satu area yang kita boleh lihat menjadi satu industri yang kita boleh kolaborasi bersama untuk tahun-tahun yang akan mendatang. Kemudian, prasarana. Ini satu lagi kelebihan kita yang saya amat gembira. Sebelum saya bercakap pasal prasarana ini, saya nak cerita sedikit tentang rundingan di antara Saudi Aramco dan Petronas ini. Saya dapat melihat bila mana anak-anak muda daripada Petronas ini saya ada empat lima orang yang datang sama saya ke Riyadh dan Dubai. Mereka ini anak-anak muda Melayu yang duduk bersama berdepan dengan sebuah syarikat besar seperti Saudi Aramco yang ada orang mengatakan nilai Saudi Aramco itu di antara 5 trilion US dollar sampai 10 trilion US dollar syarikat yang terbesar dalam dunia. Kalau nak kata Petronas itu dia tak pandang lah dari segi size dan juga uh, keuntungan dan uh, aset mereka. Tetapi saya nak bagi tahu saya amat amat um bangga dengan kebolehan anak-anak muda Melayu yang dihantar oleh Petronas untuk berunding dalam meja rundingan itu dan mereka boleh mempertahankan kedudukan Petronas that I'm very very proud and I I saya pernah telefon kepada Datuk Wan Zul hmm. Presiden uh, uh, Petronas saya kata saya amat bangga dengan anak buah Datuk uh, mereka adalah anak-anak muda yang boleh bercakap tentang secara detail tentang industri minyak ini dan bila saya melihat mereka mereka berada dalam kedudukan at par dengan knowledge the depth of knowledge dengan rakan mereka di peringkat Aramco ni jadi saya saya merasa jadi macam Prasarana tadi kita lihat mereka telah menjadi operator dalam metro line saud antara Muzdalifah Mina dan Arafah ini. dan mereka sekarang ini membida untuk mengoperasi dan membina dan mengoperasikan metro lines yes. so ada di Riyadh ataupun di Makkah. Saya pergi ke Riyadh, saya ingatkan pada mulanya Riyadh ini satu mungkin bandar yang tidak begitu sibuk dan besar. Mm -hmm. Rupa-rupanya dia crater sebab minyak murah dan orang Arab ni banyak duit. It's a very very big metropolitan. They need the metro. Dan kita mempunyai pengalaman prasarana masuk dengan dengan image mereka dan saya pasti uh, prasarana akan dapat uh, salah satu daripada komponen Metro ini Insyaallah. Kemudian ada juga yang lainlah seperti MRA, um, mm -hmm. uh, the MRO, the uh, apa nama ni overhaul, repair, maintenance, eh? maintenance repair mm -hmm. overhaul. Kemudian ada juga cerita pasal software solution dan sebagainya. Yeah. Jadi ada banyak uh, education for example kita telah diberikan kota yang lebih besar uh, dari segi uh, scholarship kita diberikan lebih banyak lagi ada 100 uh, uh, scholarship untuk pergi ke Universiti Islam Imam Muhammad uh, bin Saud di Riyadh. Itu dan ketika ini dan akan ditambah kepada 300 setakat saya yeah. kira. Hmm. Uh, saya tidak tahu sama ada ditambah atau tidak tetapi dalam uh, tahun 2016 100 hmm. dan uh, ini akan ditambah lagi tetapi jumlahnya itu saya tidak saya tidak berapa ni because ini bukan di bawah Baik. bidang kuasa saya. Hmm. Tetapi uh, yang satu lagi ialah kerjasama ketenteraan. Ini sangat penting. Yang kita katakan Islamic Military yeah. Counter Terrorism uh, uh, Centre. Mm -hmm. Ini panjang cerita ni. Kalau saya nak bincang kalau ada masa dalam segmen ini saya nak cerita sedikit. Mm -hmm. Tapi sebelum saya cerita yang ini saya nak cerita sedikit tentang <coughs> pengalaman saya. Baik. Bila saya sampai dekat Riyadh uh, dengan Datuk Sri Hisham, ya, uh, saya nak bagi tahu ini satu pengalaman besar juga untuk Kabinet Malaysia kerana buat pertama kalinya. Menteri-menteri bergabung dalam satu gerakan yang bersepadu. Tokpa saya, Menteri Luar Datuk Isham, of course Datuk Sri Jamil K mm -hmm. dan sebagai Kota uh, Haji dan juga perdana menteri semuanya bergabung bergerak dalam satu langkah dan the spirit of um, uh, cooperation tu begitu tinggi. Mm -hmm. Jadi bila saya sampai dekat Riyadh, saya telah dibawa oleh Datu Isham Mudik melawat satu pusat ketenteraan mereka dan mendapat dengar taklimat for the first time dalam sejarah saya lah yang saya setahu saya saya tengok ketenteraan pihak ketenteraan Saudi Arabia menubuhkan satu unit anti terorisme anti keganas saya dipanggil Islamic Military Counter Terrorism Center dan kita diberi taklimat oleh general tetapi buat saya tengok genre ni dia bukan cerita pasal nak bunuh orang atau nak gunakan kekerasan ketenteraan cara mereka nak menangani uh, isu uh, ke keganasan ini lebih kepada satu satu uh, solution yang lebih holistik dia bukan saja tentang dia nak bagi tahu kepada pengganas ni jangan hijack agama Islam Sebab itu dia letakkan nama Islamic Military saya tidak pernah nampak lagi dalam mana-mana negara yang meletakkan militerinya sebagai secara deliberate mm -hmm. nama Islam dan juga military Terutamanya NGO dia akan ada homeland security department of terrorism anti-terrorism tidak pernah kita lihat uh, satu inisiatif meletakkan Islam dan juga military Islam sebagai nama center itu dan saya kira ini dibuat oleh Saudi Arabia untuk memberikan satu isyarat kepada pengganas yang menggunakan nama Islam ini, bahawa I will fight you, and I am the Islamic military, I will fight you. Saya akan kejar awak sampai ke lubang cacing dan secara deliberate. Dan metodologi mereka bukan sahaja dari segi ketenteraan. Jeneral-jeneral tadi itu juga bercerita tentang apa nama ni ini education, bagaimana nak menerangkan kesederhanaan Islam bahawa itu dia suka dengan Malaysia kita kerana gerakan wasatiyah kita itu. Uh, kemudian dia juga cerita tentang bagaimana nak uh, uh, nak nak melihat soal tentang komunikasi dengan orang muda. Uh, sampaikan ada modul strategi mereka untuk melihat bagaimana mereka boleh berinteraksi melalui Twitter, melalui Facebook, melalui Instagram dan reach out to the young people and explain to the young people what Islam is all about sampai ke satu tahap mereka juga ingin melihat bagaimana mereka boleh menyumbang uh, dalam usaha Malaysia untuk menangani isu di Southern Philippines, hmm. Southern Thailand, kedua-dua wilayah ini yang melibatkan minority muslim uh, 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 groups. Jadi pada saya saya tengok daripada gerak mereka ini mereka mahu mengambil peranan yang lebih dalam uh, to apa nak kata eh nak ambil balik Islam itu daripada pengganas. Hmm. Uh, I think it's a very interesting and because Saudi Arabia mempunyai keuangan, pengaruh dan hubungan di seluruh dunia, mereka adalah negara yang sepatutnya berada ke depan. Baik. Saya nak pengganas. tanya datuk Sri lagi lepas ni sebenarnya yang Islamic Military Counter Terrorism Coalition, IMCTC itu. Hmm. Tapi kita uh, kesuntukan masa buat masa ini. Kita nak ke commercial break. Jadi teruskan bersama Soal Jawab. Kita akan bersambung lagi selepas ini. kembali anda masih dalam soal jawab kita membincangkan hubungan Malaysia dan Arab Saudi bersempena dengan lawatan Raja Salman minggu lalu bersama saya Datuk Seri Abdul Rahman Dahlan jadi kita bercakap tadi tentang Islamic Military Counter Terrorism Coalition, IMCTC dan Datuk Seri berkata tidak pernah dalam sejarah perkataan Islamik itu digabungkan dengan Military. Militer. jadi saya nak tahu sekarang, walaupun saya tahu portfolio ini di bawah Datuk Seri Hisham <laughs> tapi boleh tak Datuk Seri jelaskan kepada kita penyertaan angkatan tentera Malaysia itu uh, sebagaimana adakah uh, di bahagian perisikan saja ataupun tentera kita bersedia untuk bertempur sekali dengan mereka apabila <laughs> perlu itu saya serahkan kepada datu syap sama ada <laughs> dan juga perdana menteri sama ada kita akan contribute in terms of manpower ataupun soldiers uh, foot soldiers uh. tetapi apa yang kita bincang uh, sebelum ini ialah kita nak bergabung dengan ketenteraan tentera uh, Saudi Arabia ini dalam bidang perisikan dalam perkongsian maklumat dan kerana kita juga mempunyai track record yang baik Malaysia mempunyai track record yang baik untuk menangani isu keganasan di rantau ini Alhamdulillah dan Saudi Arabia memang melihat kita sebagai sebuah negara yang berjaya mengawal keganasan tapi pada masa yang sama ada juga kita tidak lagi komit Uh, kita akan meletakkan tentera kita di dalam set coalition ini dan menjadi uh, dan terlibat dalam mana-mana perang ataupun uh, strategi operasi ketenteraan. Apa yang kita bincang ialah dari segi perkongsian maklumat, perkongsian uh, intelligence dan sebagainya. Uh, penyelidikan uh, apa dia langkah-langkah seterusnya untuk menangani isu keganasan. Tapi pada masa yang sama ada juga ruang-ruang lain yang kita bincangkan iaitu uh, apa nama ni aset-aset lebihan daripada Saudi Arabia yang mereka tidak lagi mungkin gunakan itu boleh kita kolaborasi dengan negara Malaysia. Begitu juga kita akan memberikan perkhidmatan kita, know how kita, pengetahuan dan pengalaman kita mengoperasikan kapal-kapal selam. Jadi ada juga kebaikan di antara hubungan ini Bukan saja Saudi Arabia memberikan kita kelebihan Kita juga ada kelebihan-kelebihan tertentu Bagaimana kita menangani isu keganasan Dan juga pengalaman kita mengoperasikan kapal selam Tidak banyak yang kita tahu Cuma dari segi pengumuman saja Saya nak tahu mungkin Datuk Sri tahu ke tidak Berkenaan dengan pusat keamanan antarabangsa Raja Salman ni Sebenarnya apa yang ingin dilakukan? Ini adalah satu pusat Uh, ini adalah uh, saya nak bagi kredit kepada Dr. Sri Syam uh, kerana beliau uh, bersama-sama dengan Menteri Pertahanan Arab Saudi yang juga timbalan Tengku Mahkota is 32 year old antara Menteri Pertahanan yang termuda di negara dan beliau mempunyai pandangan yang jauh ya. Uh, mereka berbincang uh, dan uh, mereka membuat keputusan untuk mengujudkan satu pusat. It's sort of like a, um, pusat untuk uh, memik uh, untuk mempromosikan uh, pemikiran uh, King Salman atau Raja Salman iaitu wasatiyah uh, kesederhanaan dan sebagainya. Dan saya nak bagi tahu ramai orang mengatakan ini mungkin uh, percubaan Arab Saudi untuk mengeksport ideologi agama mereka. Hmm. Itu tidak betul. Okay. In fact dalam taklimat yang diberikan kepada kami uh, 30 buah negara yang bergabung nanti dia dengan terus terang mengatakan dia tidak akan mengeksport ataupun mempromosikan mazhab dia. Dia ini hanya tentang kolaborasi uh, uh, berkenaan dengan membentras keganasan. They okay. made it very clear dalam terms okay. of reference mereka. So they very clear. Jadi uh, dengan kekuatan keuangan dan pengaruh Arab Saudi, kita merasakan bahawa kali ini kita mempunyai peluang yang lebih baik untuk menangani isu keganasan Islam terutamanya mm -hmm. uh, yang telah hijack pengganas-pengganas uh, uh, militan Islam ini. Okey, uh, Seterusnya, uh, Malaysia sebelum ini pernah menyatakan minat untuk uh, mengadakan perjanjian perdagangan bebas dengan uh, Gulf Cooperation Council ataupun uh, Majlis Kerjasama Teluk GCC. Uh, mungkin Datuk Sri ada apa-apa perkembangan positif uh, dalam hal ini? Ya, yeah, itu satu area yang mungkin masih lagi uh, agak tidak memperangsangkan uh, kerana atas sebab-sebab hubungan kita dengan Arab ni pun kalau kita tengok betul, betul dengan Arab Saudi ni kita mempunyai emosi emotional attachment dengan Saudi Arabia kerana faktor agama, hmm. faktor Mekah, Madinah, hmm. uh, faktor Haji. Tetapi dari segi perdagangan masih banyak ruang untuk kita perbaiki. Kita hanya berdagang lebih kurang 14 bilion setahun. ...dengan mereka. Itu tak banyak? Tak banyak. Kita ada banyak lagi ruang yang boleh kita... ...contohnya halal. Saya uh, boleh tengok di sini, saya nak bagi sedikit statistik. Halal, halal uh, industri ya. Mm -mm. is 2 trillion US dollar business around the world. Takkan kita sebagai dua negara yang tersohor lah agaknya... ...dalam dunia Islam ini tidak boleh berkolaborasi... ...dalam uh, industri halal. Islamic financing is 2.3 trillion US dollar nilai islamic financing sukuk dan sebagainya ini juga kita boleh um, lebih rapatkan lagi hubungan kita of course tourism, services, IT banyak jadi 14 bilion ini agak jumlah yang kecil mm. tapi dengan wujudnya persefahaman yang lebih erat di antara yang berhormat Perdana Menteri dan juga Raja Salman Datuk Sri Hisham dengan Datuk Sri Hanifah mm. saya dan Tok Pah ini uh, saya nak tahu you mm. selepas mm. <laughs> orang balik mereka masih telefon mm. mengatakan terima kasih malah ada yang telefon minta maaf kerana tidak dapat datang ke pejabat saya jadi nampak sangat uh, kita hubungan kita itu sudah sampai kepada hubungan sahabat hmm. hubungan kekeluargaan yang memberi impak positif kepada kita dan satu-satu saya nak, nak, nak sentuh dalam minit-minit yang terakhir ini ialah berkenaan dengan um, ini transformasi agenda 2030 hmm. Arab Saudi saya berkesempatan berjumpa dengan uh, timbalan uh, tengku mahkota yang di uh, putra uh, Muhammad Salman ini anak raja ini uh, dia telah diberikan um, tanggungjawab untuk mentransformasikan ekonomi Arab Saudi. Kita kena ingat Arab Saudi uh, mempunyai kebergantungan 90% daripada daripada pendapatan Arab Saudi terhadap minyak dan gas. Hmm. Kita bernasib baik bila datuk sri Najib menjadi perdana menteri pada tahun 2009 negara kita bergantung kepada pendapatan minyak dan gas lebih kurang 41% daripada pendapatan kita. Tapi setelah 6 tahun, hmm. 7 tahun beliau menjadi Perdana Menteri dengan transformasi ekonomi dan sebagainya ini, kita telah mengurangkan kebergantungan kita daripada 41% hmm. kepada 14% sahaja. Bayangkan kalau kita masih lagi bergantung 41% pendapatan kita daripada minyak dan gas. Bila harga turun begitu teruk, kita menjadi lebih lebih dalam keadaan yang lebih teruk. Jadi saya nak balik kepada dia punya agenda transformasi 2030. Banyak yang dilakukan oleh Arab Saudi sekarang ini adalah bukan nak kata meniru ya, mm -hmm. tetapi banyak mereka pelajari daripada pengalaman kita mentransformasikan ekonomi kita. Contoh uh, mereka merasionalisasikan subsidi mereka. Potong subsidi. Baru-baru dia naikkan harga minyak 50%. Uh, itu pun adalah Cara kita untuk merasionalisasikan ekonomi. Kedua, mereka wujudkan BRIM. Tapi dia tak panggil BRIM. Dia panggil program Citizen Account. Di mana mereka beri wang cash kepada orang miskin. Yang ketiganya, mereka akan memperkenalkan GST. Dan semua ini adalah langkah-langkah yang telah kita ambil. Sebab itu, bila pembangkang, ada setengah-setengah pihak mengatakan, kita GST itu halal, haram dan sebagainya. Ini adalah satu... Pandangan yang begitu um, cetek. Hmm, hmm. Saya nak berbalik tadi uh, kepada uh, industri halal umpamanya hmm. yang seharusnya pemain negara Islam uh, lebih partisipasi mungkin dalam sesi empat hari itu ada tak uh, perkara ini dibincangkan ataupun diperhalusi antara uh, delegasi ya, kedua-dua negara. Ada. Jadi mengura uh, kehadapan langkah kehadapan uh, hmm. mungkin ada agenda-agenda agenda tertentu secara ringkasnya yang boleh Datuk sri kongsikan Saya melihat apa kenapa kenapa negara China yang mempunyai um, penduduk uh, Islam yang jauh lebih kurang lebih rendah daripada kita dan juga uh, dari segi peratusnya saya setuju dengan Norzi, ini adalah orang kata um, the easiest question how come kita negara Islam negara kita maju kita tidak menerajui halal industri, we cannot accept sebab itu saya katakan uh, Alhamdulillah, Halal Industry Development Corporation atau HDC Uh, Malaysia agensi kerajaan telah bekerjasama dengan AG Pharma Holdings untuk itu satu komponen saja vaksin halal hmm. ini bukan lagi cerita yang lain yang halal barang-barang uh, halal yang lain jadi kolaborasi 2 trilion US$ takkan kita tak boleh mengambil 10 20% daripada um, industri halal seluruh dunia ini dan inilah peluang yang kita buat dan saya percaya Topah uh, bersama dengan HDC akan uh, uh, apa nama ni follow through dan dari sebahagian daripada perjanjian-perjanjian kita telah tandatangani. Baik. Uh, mungkin adakah kita sebenarnya Malaysia melihat kerjasama dengan Arab Saudi ini sebagaimana dengan China sebelum ini sebagai satu tujuh baru negara dalam merealisasikan TN50 hmm. uh, kerana kita tengok kedua-dua negara uh, berkenaan juga, uh, Arab Saudi dan China masing-masing seperti mana Malaysia juga dalam proses untuk melaksanakan pemberah, pemberh, pembaharuan hmm. di pelbagai aspek dalam negara masing-masing. Jadi uh, mungkin Datuk Sri boleh ulas sikit dari segi wawasan yang hampir serupa dan selepas wawasan itu up, up, negara mana pula yang akan kita mengorak langkah saya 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 berbincang dalam perbincangan saya dengan uh, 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 prince Muhammad salman itu saya katakan your highness saya kata 20 30 tu terlalu dekat ni hmm. sekarang 2017 bermakna 13 tahun daripada sekarang kenapa kenapa perlu uh, Saudi Arabia mempunyai agenda transformasi yang begitu singkat. Tapi dia kata, we are in a we are a nation in a hurry. Mereka tahu bahawa uh, mereka perlu transformasikan uh, ekonomi mereka kalau tidak mereka akan berdepan dengan masalah yang besar. Dan saya juga melihat banyak juga peluang-peluang yang lain, eh. contohnya modest uh, clothing. Yes. Hmm. Nelofa mungkin boleh pergi ke situ. Uh, dan uh, dia sudah berjaya dalam negara dan banyak lagi pengusaha-pengusaha uh, uh, pakaian uh, Muslimah kita boleh pergi ke situ tidak ada masalah dan uh, saya kira banyak yang kita pelajari dan kedua-dua negara mempunyai um, populasi yang muda dan uh, kedua-dua mereka you know you can never Twitter, Instagram dan Facebook ni mengubah landscape politik dan juga landscape uh, geopolitik uh, di kawasan tersebut. Jadi kita boleh belajar antara satu sama lain. Insya-Allah saya rasa dengan hubungan rapat, bukan saja hubungan rapat, bukan sebagai kawan, tetapi sebagai saudara. Hmm. Saya rasa tahun-tahun yang mendatang ini Saudi Arabia dan Malaysia secara khususnya akan mempunyai hubungan yang cukup besar dan akan menjadi pemangkin kepada keamanan yang melibatkan keganasan Islam ini. Cakap. Hmm. Mula-mula, hmm. mula-mula uh, uh, China, petu uh, Arab Saudi dan datuk Sri lepas itu India. India. Saya nampak percaturan yang cukup menarik sebenarnya uh, dari segi ekonomi untuk Malaysia. Mungkin kata-kata uh, akhir. Ya, yeah, saya banyaklah. Kalau kita lihat, saya saya bukan apa saya nak katakan bahawa Datuk Seri Najib adalah seorang pemimpin walaupun dia asap bertubi-tubi, tapi dia tidak pernah hilang fokus this is something that nobody can do. kita kalau kita rasa macam tertekan, kita akan nampak daripada raut wajah kita dan juga perwatakan dan perbuatan kita. Tapi Datuk Seri Najib ni seorang yang walaupun dia asap bertubi-tubi oleh pembangkang dengan segala jenis tuduhan fitnah dan macam-macam cerita, tetapi bila fokus ECRL, high speed rail jalan uh, hubungan dengan arab jalan hubungan dengan china jalan jadi kita walaupun kita menangani isu ini tetapi kita tidak boleh hilang fokus bahawa kita telah diberi tanggungjawab oleh rakyat untuk mentadbir negara kita ini dan ini adalah tanggungjawab yang amat penting sebab itu saya katakan risk jangan ada sabotaj ekonomi sebab itu kita perlu negara, negara kerajaan yang kuat kerana kerajaan yang kuat saja yang akan dapat menangani isu-isu yang saya katakan tadi. Kalau negara kerajaan yang dipilih itu kerajaan yang tidak mempunyai kuasa yang kuat dalam parlimen, tidak ada dua per tiga, inilah yang jadinya. Caca merbah kita untuk 10 tahun yang terakhir ini. Sebab itu saya katakan kerajaan yang kita pilih mesti kuat. Kenapa kita perlu kerajaan yang kuat? Kerana dia boleh memberikan gambaran dan kestabilan politik kerana tanpa kestabilan politik, kita akan berdepan dengan banyak masalah. Baik, dan atas kata-kata itu, terima kasih Datuk Seri. Tahniah sekali lagi kepada Datuk Seri dan juga kerajaan kerana uh, mengendalikan satu lawatan yang saya kira cukup berjaya untuk Malaysia dan juga negara Arab Saudi. Ini adalah kejayaan rakyat Malaysia. Baik, terima kasih. Jadi, uh, soal jawab telah pun sampai ke penghujungnya. Sekiranya anda mempunyai sebarang pandangan atau cadangan, emailkan kepada soal at tv3.com.my dan bagi pihak kru penerbitan, terima kasih atas perhatian anda dan sehingga berjumpa lagi minggu hadapan. Saya Nuzi Pak Wancik. Salam hormat dan Assalamualaikum. <coughs>